Para jemaah sekalian tamaklah mukaddimah dan juga huraian ringkas kepada ayat 1 sehingga ayat 6. Sekarang kita berpindah kepada al-fawaid al-fawaid mencari faedah-faedah uh, daripada ayat yang kita baca ini insya-Allah. Faedah yang pertama. Tengok ayat Quran, ayat yang kedua Tanzilul Kitabi minallahil Azizil Hakim. Al-Quran ini turun daripada Allah yang bijaksana Yang gagah perkasa Jibril AS Jibril tidak Al-Quran itu mari daripada Allah Al-Quran ambil daripada Allah Melalui perantara Dia panggil Jibril AS Jibril saja Yang ditugaskan oleh Allah membawa wahyu Malaikat lain tidak ha, Itu itu kemuliaan Jibril AS Maka Jibril ambil daripada Allah turun kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayat ini menunjukkan bahawa ketulenan Al-Quran itu tak ada siapa yang boleh sangkal, tak ada siapa yang boleh pertikai sebab apa? Sebab satu je lorong dia. Allah, Jibril, Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau banyak lorong tu jadi pening. Dan Jibril pun bila dia turunkan ayat Quran, dia datang pula Bulan Ramadhan Mudara satu Al-Quran Kita ni para jemaah Kita kena ingat Bila kita belajar dengan guru kita Kita kena semak balik maklumat itu Ni ramai juga orang duk jaja Dia panggil jaja Dia jaja Dia kata Oh saya dulu belajar dengan ayah awak Ayah saya lah tuan guru Allah irham tuan guru Haji Ambr Rahman Allah yaghfir lu wa yirfa' darajatahu fid dunya wa fil akhirah. Dia cakap gini gini gini. Ai. anak kata apa yang awak cakap tu? Berapa hari awak pergi ngaji dengan dia? Hai dia tanya. Hai dengar-dengar gitu ya? Tak. Fakta itu salah. Kita nyatakan apa yang kita dengar, yang kita duduk bertalaki di di sini atas masjid ini, atas balasah lagi, dalam kelas lagi, macam-macam. Kita kata tak sama dengan apa awak cerita. Maknanya perlu sangat murajaah. Kita sekarang ni guru kita sudah mati. Yang ada depan kita ni kitab-kitab yang ada. Buka balik kita, murajaah balik. Ni masalahnya tak mau murajaah, duk buka buku, muka buku. Tengok netizen kata apa. Tengok geng-geng kata apa. Buka kitab tak mau. Timbullah masalah dunia ni jadi huru hara. Masing-masing kerah kepala tak mau mengaku kalah. Sebab apa? Takut pengikut lari takut apa ni netizen kecam maka jadilah kepincangan baik kita pergi kepada faedah yang kedua Allah Taala sebut inna fis samawati wal ardi la ayat ciptaan langit dengan bumi ini menjadi tanda-tanda keagungan Allah azza wajalla ayat ini menjadi isyarat dan ayat seterusnya lah kejadian kita sendiri kejadian hayawan-hayawan la ayat ayatun menjadi ayat ayat ini menjadi isyarat bahawa ayat-ayat tu tanda-tanda keagungan Allah azza wajalla semua tidak berfaedah baik eh, kenapa kasar tu Abu Anas tidak tidak memberi faedah kecuali dua kumpulan tengok ayat tengok ayat 3 eh, Allah kata la ayatil lil mu'minin. Orang yang percaya kepada Allah, orang ni je boleh faedah. Satu. Yang kedua ayat empat ayatun liqaumin yuqinun. Orang yang yakin kepada keagungan Allah, orang ni je boleh faedah. Ha, jadi maka di sini kita kena faham bahawa orang yang dapat faedah daripada ayat-ayat Allah ini orang yang beriman dan orang yakin. Ada juga orang yang beriman Oh saya beriman, saya solat ha. Mendakwa dia telah dijemput oleh Allah Ta'ala Beberapa kali ke Mekah Walaupun saya pergi Mekah beberapa kali Itu tanda Allah Ta'ala redha Walaupun saya tak ta aurat Tak apa sebab kita sudah ke Mekah tiap kali Siapa dia yang cakap Tanda awak pergi Mekah itu Bahawa tu kita mendapat kerendahan Allah Ta'ala Walaupun kita tidak tutup aurat Walaupun kita tidak menjaga syariat Lep. Jadi dalam ayat ini Allah gambarkan isyarat ayat-ayat aku ini yang mendapat faedahnya siapa? Ha. Siapa dia? Orang yang beriman, orang yang beriman. Orang yang tak beriman tak jadi. Maka marilah kita jadikan orang jadi. Masukkan diri kita dalam kumpulan mukminin dan muqinin. Liqaumin yu'minun liqaumin yuqinun. Dua. Kita beriman tapi kita kena yakin. Percaya 100% kepada ilmu dan kebijaksanaan Allah Azza wa Jalla barulah kita rasa tenang. Kita rasa aman insya-Allah. Kalau tidak kita rasa kita bijak pada Tuhan pula. Hai hey, masa masalah besar. Baik para pelajar sekalian, para jemaah sekalian. Hmm. Kita berpindah kepada faedah yang ketiga ayat waqtilafil laili dah ada wa ma anzalallahu minas sama'i min rizqin. kita nak riz rezeki tu apa dia? Nah, dalam ayat ini Allah Taala sebut wa ma anzalallahu minas sama'i min rizqin. Allah Taala turun daripada dari langit itu rezeki. Maknanya manafi manfaat yang turun dari langit itu bukan air sahaja tetapi rezeki itu dan segala punca yang boleh memberi rezeki kepada kita ha, mana sebab-sebab dia lah air satu angin pun kita nak juga ini proses-proses pendibungaan nah, letih kita pergi duduk kahwin pokok tapi pokok-pokok yang -pokok tak hak hot kahwin sendiri tu macam mana angin ya betul nak dia tak payah kita pergi sembuh apa kita kata masya Allah tabarakallah jadi dari ulama tafsir kata rezeki di sini dengan makna al, al, al apa ni al matar rezeki di sini dengan mana al matar ha, sebab dia menjadi punca lama al ma'u oleh kerana air menjadi sumber kepada hayawan nak hidup pokok-pokok tanaman dan lain-lain maka Allah Taala jadikan dia sebagai punca rezeki ha, kalau tu kata wa anzalna minas sama'i ma'an air tapi kalau kata rezeki luas dia punya tafsiran yang boleh kita kita ambil. Tadi kita dah bincang dalam tafsir tadi ada enam tanda kekuasaan Allah Taala pada ayat 3 sehingga ayat 5. Sekali lagi kita balik kepada tiga ayat ini para jemaah sekalian. Uh, dia panggil ada tiga burhan. Tiga burhan. Baik. Maaf, kita berhenti sekejap tu dulu. Uh, tentang rezeki. Sekarang ni kita berpindah kepada faedah yang keempat. Supaya tidak panjang dia punya nombor. Faedah yang keempat dalam ayat yang kita baca ni, ayat 3 hingga ayat 6, ayat 5 ini ayat terpanjang, tuan-tuan tanda aja. Di sini terdapat banyak sekali al-Quran menggunakan istidlal menjadi dalil kepada kebangkitan semula melalui tiga perkara. Tulis. Tiga perkara ini menjadi asas kepada istidlal alal ba'ts. Allah Taala buat dalil bangkit semula yang digunakan dalam Quran. Yang pertama. Tulis. Dalil yang pertama khalqus samawati wal ard. Penciptaan langit dengan bumi. Ha oh, ni banyak sekali dan kita tuan-tuan dan puan-puan yang hidup ikut kelas tadabbur, kelas tafsir kita ni selalu je satu surah, dua surah. Kadang-kadang dalam satu surah, setiap surah ada je ayat tentang kejadian langit dan ke bumi. Satu, sebab apa? Sebab besar ini tanda ini. Bagi orang yang berfikir, sudah cukup untuk menjadi tanda. Al-Burhanus Thani. Tanda yang kedua. Tanda yang kedua, tulis. Yang digunakan dalam Quran. Yang pertama, Wa khalquhu ta'ala Nasil al al ula. Allah Ta'ala ciptakan manusia yang pertama. Siapa dia? Tuk kita, tuk ayah kita, tuk Adam. Daripada kejadian yang pertama al-ibda bidu ni misal mana Allah Taala ciptakan Adam tanpa contoh dia buat dengan ilmu dia dengan hikmah kebijaksanaan yang ada pada Allah azza wajalla maka dia buat dua dalil yang ketiga al-burhanus salis dalil yang ketiga ihyaul ardi ba'da mautiha Allah Taala hidupkan bumi selepas daripada mati fa innahu ayat ini yaksur alistidlal banyak sekali Allah taala ulang-ulang dalam Quran untuk nak menyatakan kebangkitan semula jadi kalau Allah taala mampu hidupkan bumi yang sudah kering kontang yang sudah mati eh? sudah tentu Allah taala mampu untuk menghidupkan balik manusia li'annal jami' ihyaun ba'dal maut semua itu Allah taala nak hidupkan selepas daripada mati alhamdulillah tanda tuan-tuan pada pada pelajar tadabbur tulis tiga asas ini menjadi banyak sekali digunakan sebagai hujah untuk menyatakan kekuasaan Allah untuk bangkit bangkitkan semula hamba-hambanya selepas daripada mati. Kita pergi kepada faedah yang terakhir yang kelima tilka ayatul lahi natluha alayka bil Allah Ta'ala namakan Al-Quran itu sebagai ayat Allah Ta'ala nyatakan ayat Quran ini sebagai ayat Sebagai tanda ha, Itu untuk kena ingatlah Sebagai tanda nah. Dalam surah Al-Baqarah 252 252 Allah kata Tilka ayatullahi natluha alaika bilhaq Sama Dan dengan ayat ayat ni تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق sebab apa? Sebab Al-Quran itu menjadi tanda Menjadi dalil Kepada kekuasaan Allah Azza wa Jalla Menjadi tanda Menunjukkan benarnya Apa yang diajar oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Kerana itulah Kata Sayyidina Osman Siapa dia mencintai Allah Hatinya tak akan kenyang dengan Quran Tulis kata-kata Siapa yang hatinya mencintai Allah, dia tidak akan rasa kenyang, tak akan rasa jemu, tak akan rasa puas untuk mempelajari, mentadabur, mempelajari apa ni memahami Al-Quran Kalimur Rabbina. Jadi para pelajar sekalian, para jemaah sekalian, Biarlah kita jadi orang yang sentiasa uh, lapar, dahaga, nak sangat, apa ni lobo sangat untuk memahami Kalimur Rabbina dengan kita belajar dengan kita tadabur, dengan kita mengkaji, dengan kita teliti sebab Allah kata fa bi ayyi hadithin ba'dallahi wa ayati yu'minun. Mana lagi ayat lain mun nak cari lain daripada ayat Allah Azza wa Jalla selain daripada orang kerah kepala, orang yang tak dengar kata, orang tu je yang tak pakai ayat Quran. Yang lain-lain pakai belaka. Alhamdulillah. Jadi kalau kita tak ambil petunjuk daripada Quran, kalau kita tak ambil petunjuk daripada Nabi, tak ambil petunjuk daripada para sahabat dan ulama salafus soleh kita nak ambil petunjuk mana petunjuk di zaman celaru pemikiran yang sudah celaru diganggu oleh falsafah diganggu oleh pemikiran-pemikiran yang masuk dalam Islam ini kita mengatakan di saat itu sudah kecelaruan kita kembali kepada zaman murni zaman yang asal insyaallah kita hidup dalam zaman kita tidak akan terumbang-ambing dalam melalui bahtera kehidupan beragama insyaallah Para pelajar sekalian, tamatlah setakat itu dulu. Insya-Allah kita akan sambung lagi dalam ayat 7 dalam siri yang akan datang.